Hai pelajar, saya Cikgu Kartik, Guru Pengajian Perniagaan Pusat tingkatan 6 SMK Tinggi Setapak, Kuala Lumpur. So, dalam bahagian yang ke-6 ni, Cikgu nak bincang tentang proses pembelian produk industri. Okay? Iaitu dia melibatkan 8 langkah, iaitu mengenal pasti masalah, mengenal pasti keperluan organisasi, menentukan spesifikasi produk, mencari pembekal, membuka tender, memilih pembekal, memesan produk dan juga menilai prestasi pembekal. Okey, ada 8 langkah ya yang berkaitan dengan a uh, pemasaran itu pembelian produk industri. Okey. Alright. So, apa dia produk industri? Produk ni dibeli oleh organisasi. Kalau pengguna, produk pengguna dibeli oleh kita kan. Kalau produk industri dibeli organisasi, dia beli untuk digunakan secara langsung atau tidak langsung untuk memproses atau menambah nilai untuk menghasilkan suatu barang atau perkhidmatan. Okey, contohnya dia membeli alatan, mesin, jentera, bahan mentah. Itu dipanggil produk industri. So, proses pembelian ini melibatkan 8 langkah. Okey, langkah pertama ialah kita mengenal pasti masalah. Okey, jadi pengurus ni kena buat keputusan untuk menyelesaikan suatu masalah atau keperluan organisasi. So, kalau dia ada masalah, contohnya mesin sedia ada, rosak. Ataupun mesin sedia ada ni tak fungsi dengan baik. Mesin sedia ni selalu mengalami kerosakan. Okey. So dia kena buat keputusan untuk beli mesin baru. Itu kenal pasti masalah. Okey. Contohnya, syarikat percetakan Rina Berhad perlu menggantikan mesin percetakan yang usang. Okey, itu langkah yang pertama. Okey, langkah yang kedua mengenal pasti keperluan organisasi. Okey, so pengurus perlu kenal pasti sama ada pembelian ni rutin atau tak rutin rutin maksudnya pembelian yang sering berlaku tak rutin maksudnya pembelian yang jarang berlaku okey so rutin ni contohnya beli bahan mentah okey kecang kalau kamu ada kilang perabot uh, kamu beli kayu itu adalah pembelian rutin kalau kita beli mesin jentera dipanggil pembelian tak rutin okey contohnya mesin pencetakan dibeli oleh syarikat Rina ni merupakan barang modal yang menelan kos yang tinggi so dianggap sebagai pembelian tak rutin okey itu langkah yang kedua Okey, menentukan spesifikasi produk. Okey, itu langkah yang ketiga. Kita kena kenal pasti apakah kriteria pertimbangan yang perlu kita buat apabila kita nak beli barang industri ni. Contohnya jenis, kualiti, okey. Kamu kena beri pertimbangan dari segi kelebihan, kriteria organisasi seperti apa? Kemampuan. Okey, adakah kita mampu beli barang yang kita nak beli ni? Okey. Contohnya, syarikat Dina Berhad perlu menentukan jumlah peruntukan yang diperlukan untuk mesin yang anda dibeli dan juga keupayaan mesin serta kemampuan pekerja mengendalikan mesin tersebut. Itu spesifikasi. Okay. Kalau kita kekurangan modal, jadi kamu kena cari mesin yang murah. Okay. Kalau pekerja kamu kurang kemahiran, jadi kamu kena beli mesin yang ada. Boleh menggunakan kemahiran pekerja sedia ada. Okay. Langkah yang keempat, mencari pembekal. Jadi kita boleh dapatkan maklumat pembekal ni daripada iklan, okey, pertunjukan perniagaan laman web, okey, ada kalanya lawatan dari pembekal supplier akan datang ke tempat kita untuk promote barang ni. Jadi kamu akan dapat info dari situ. Dan kamu juga kena dapatkan maklumat tentang lokasi dia dekat mana, okey, sistem perniagaannya macam mana, cara pengantaran macam mana, okey. Contohnya Sari Kali Number Hat menuju kepada maklumat daripada ejen pembekal yang melawat pengurus kilang. Okey. Langkah yang kelima membuka tender. Jadi wakil syarikat ni boleh mengadakan rundingan dengan bakal pembekal. Okey dan boleh minta bakal pembekal ni kemukakan tender. Tender maksudnya sebut harga. Okey. So pembekal boleh kemukakan tender bagi mesin percetakan yang diperlukan oleh syarikat Rina ikut spesifikasi yang ditetapkan. Jadi tender ni kita boleh dapat daripada beberapa pembekal atau seorang pembekal saja. Okey bergantung pada sistem prosedur yang digunakan oleh syarikat berkenaan. Langkah yang keenam, memilih pembekal. Jadi kita kena pilih pembekal yang terbaik berdasarkan faktor-faktor tadi lah kriteria. Contohnya harga, kualiti, pengantaran, adakah syarikat menyediakan bantuan teknikal lah. Kalau ada kerosakan, ada kereta lebih. Okay. Bayaran macam mana nak buat bayaran tunai ke? Bayaran surat Okay. So biasanya syarikat atau organisasi akan beri keutamaan dari aspek harga dan servis. Okay. Price and service lah. Contohnya syarikat Rina memilih pembekal A kerana menawarkan harga yang terendah serta perjalanan serius percuma selama satu tahun. Okay. Langkah yang ketujuh, memesan produk. Okay. Pesanan dibuat berdasarkan apa yang telah ditetapkan. Spesifikasi seperti tempoh pengantaran berapa lama, okay. harga berapa, bagaimana dihantar, okay. all this lah. Syarikat Rina beri pelatihan berjangka masa penerimaan dan dasar pemulangan barang yang diberikan oleh pembekal. A. Okay. Akhir sekali, menilai prestasi pembekal itu. Syarikat membuat penilaian selepas pembelian berlaku. Okey, lepas pembelian berlaku, dia akan tengok. Okey, adakah dia nak teruskan dengan pembekal yang sama atau dia nak tukar pembekal. Okey, syarikat Dina membuat keputusan untuk membeli satu lagi mesin dari pembekal A kerana perkhidmatan yang cemerlang. Okey, so pelajar tengok ya, ada langkah, ada urayan, ada contoh. Okey, ini jawapan yang diperlukan dalam exam nanti. Okey. Contoh, senaraikan lima langkah pertama. Okay, so salin sebahagian soalan. Lima langkah pertama dalam proses pembelian produk industri ialah mengenal pasti masalah, mengenal pasti keperluan organisasi, menentukan spesifikasi produk, mencari pembekal, membuka tender. Jadi kamu dapat lima markah. Uraikan tiga langkah pertama dalam proses pembelian produk industri. Langkah pertama ialah mengenal pasti masalah, berikan satu uraian, Mengenal pasti keperluan organisasi berikan satu urayan, menentukan spesifikasi produk berikan satu urayan, okey, pun sama. Soalan yang keempat, uraikan X, Y dan Z dalam proses pembelian produk industri di atas. X ialah mengenal pasti masalah berikan satu urayan, okey. Y merujuk kepada mencari pembekal, okey, bagi satu urayan dan Z merujuk pada memesan produk. Okey, so satu fakta, satu huraian. Yang kelima, esei panjang. Eh? Ya. Sebuah pasaraya ingin membeli 30 set mesin tunai. Jelaskan proses pembelian produk industri tersebut. Ha, yang ini, uh, uraikan 8 langkah. Okey, so mungkin kamu akan dapat 24 markah ke 21 markah. Ini bergantung pada soalan. Okey, tapi kamu, kamu kena senaraikan semua langkah lah. Okey, dan kaitkan dengan pasaraya yang ingin membeli 30 set mesti. Okey. So ini berkaitan dengan proses pembelian produk industri.